Jom kita jalan. Tengok ada orang jogging lagi nampak. Tengok ada orang basikal. Ada jogging. Ha? Siapa duduk tengah? Dia pakai baju pink lah. Okay, kita dah masuk kat apa? Hyde Park ni, Lake Serpentine. Kita nak pergi ke Prince Diana Memorial Park. Lepas tu kita nak pergi ke tengok basikal. Oh, tengok ni ada orang buat training bola nampak. Jadi ingat dia ni seorang je ke ada training bola. Ha, ni kat Hyde Park tau, training bola. Nampak tu. Ni yang professional punya ya, Premier League punya. Ada kuda. Tengok tu. Cakap Odi nak naik tak dengan dia? Hello, morning. Hello. What's your horse name? Sydney. Oh. Itu dia Princess Diana punya fountain. Macam dah kena gate je. Tutup dah pula fountain ni. Tutup lah. Dulu Papa masuk dah letak kaki dalam tu. Tapi suruh sana boleh kan? Ha? Sebelah sana. Ya, yeah, boleh je. Sorry sir, it's closed for public? Sorry sir? Is it closed for public? It's open at 10 sir. Oh, 10? 10. Okay, thank you. You're very welcome at 10. Please come back. Alright, thank you. Thank you sir. Bye. Sayang, dia kata buka pukul 10. So, tak apalah, kita angkat gambar dulu. Okay, ni saya, Princess Diana Fountain, Memorial Fountain. Nampak? Kita sampai dah. Dia akan buka pukul 10. Tapi kita nak gambar lah. Saya dah datang balik. Okay, see you. Oh, make pies. Oh, Newcastle. Kita nak pergi belah sini. Kita nak pergi belah sini eh. Nak pergi ke Lake Serpentine. Belah sana. Belah sana tu yang masa kita mula-mula dulu lah. Masa kita kecil dulu. Atuk Nani bawa. Abah Mak bawa kita pergi jalan-jalan sana. Kat situ lah. Kita akan duduk kat situ. Yang tu. Dekat dia punya area tu. Okay, jom. Jalan dulu. Nampak? Nampak? Runner eye pun nampak. Ni di belah sini. Orang jogging pagi-pagi ni. Pukul 9 pagi. 9 lebih pagi orang jogging lagi. The free art gallery. Kat sini. Tu make fire banyak? Ya. Yeah. Banyak make fire tu. Jom kita jalan kat sini. Nampak tu. Cantik kan? Cantik. Gambar Instagram ke? Wah, apa tu? Ada apa? Ada terbang. Ai, ada bird, ikutlah. Tu tadi proses Diana Fountain apa Memorial Fountain kat sana. So kita ikut sini pula. Okay. Nampak ni angsa semua banyak kat sini. Ni kat Lake Serpentine. Kau tengok angsa ni kat sini je. Oh, mana tak gambar. Body Daniel. Jom kita tengok sana pula. Papa, burung sejuk lah. Burung kan. Mana? Burung sejuk? Mana? Ya ke? Ha. Yang angsa ni? Buat apa? Eh, kau buat apa? Nak cari makan. Tengok tu, semua datang. Semua datang. Ingat kita. Ya, baling. Buat baling. Ha, tu semua datang. Nampak? Daniel. Eh, nanti dia kerja kita macam mana? Tak apalah. Bukan selalu. Tiba-tiba banyak kan? Okey, boleh kejar. Go. Sekejap lagi kena kejar dengan tu, aku tahu.
itik. Tengok burung-burung itik. Oh ni, boleh pegang je nampak. Ah, mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Ah, waktu kejar dia. Okey, jom. Wow. Si orang tu bagi makan nampak. Banyak dia dia ni. Ha. Ha? Thank you. Okay. Wow, I think Daniel. Daniel, take more. Wow. Wow. Take. Wow, Audrey. Daniel, look. Habis balik kat bawah buat apa? Wow, sen. Wah, dapat peluang bagi itik dengan burung-burung ni makan kat sini. Tu dia datang. Wow. Okay. Wow, dia ingat mama bagi dia. Wow. Orang baik dia bagi the whole set tu dekat dia orang. Audi, Audi, tengok dia ni. Audi. The whole set ni premium bird food. Dia bagi besar. Dia bagi dia orang tu habiskan. Orang tu. Aisyah betul. Oh, dalam dia. Wow. Daniel, Audrey. Wow. Wow. Mana Chi? Audrey, bagi tu. Bagi tu. Yang tu. Ni bagi duck ni. Duck, bagi duck. Nanti dia datang, ha. Wow. Oh, okey. Oh, okey, apa benda tu? Okey, baling. Baling dekat ni. Okey. Dah. Okey. Kita nak pergi depan tu lagi bagi makan burung lagi. Jom, kita pergi depan sana pula. Kat sana tu boleh lepak sikit. Ha, betul. Okey, jom kita dekat Lake Serpentine belah sini. Jom. Sana banyak, apa tahulah. Jom. Tak nak bagi hantu sini. Okey, tengok. Along the way ni kita bagi burung-burung makan. Nampak tu. Banyaknya burung. Okey, sana South Kensington. So kita akan inilah. Nanti kita akan lepak depan tu sikit, depan restoran tu. Ada boat hire kat sini ni boleh sewa boat, tapi awak tak buka lagi ke tak tahulah. Ini nak sewa boat. Kalau nak sewa boat, boleh sewa kat sini. Tapi kenapa? Ha, dah pijak air. Kenapa macam banyak? Okey. Kita dah dekat sini. Nampak tu, burung-burung dah datang dekat kita. Sabar dia ni, Audrey. Sabar. Jom. Okey, nampak burung-burung semua dah. Ready. Wah, bagi makanan. Semua datang. Balik jauh-jauh sikit. Balik jauh-jauh. Jauh-jauh. Wah.
Banyaknya. Ya ni kan tak habis nak kacau orang, kejar orang ni. Ya Allah. Okay. Okay, jom. Kita nak ke apa? Harrods. Jalan kaki je. Kat sepan tu Knight's Bridge. Dia main nama tempat tu. Cantik sepan ni eh. Pokok-pokok dia. Oh, cantiknya. Tengok ni. Nang apa? Cari apa? Kenapa kat sini banyak? Banyak apa? Banyak. Ya. Yeah. Oh, tengok tu garden ni. Cantiknya dia buat garden tu. Cantiknya park ni. Lepas tu dia punya park. Thank you.